Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. A'udzubillahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal 'izzati lillahi warrasulin. Allahumma ghnina bi khairin haram bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya wit ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillahi masyaallah la yasrifu suwa ya Allah. Bismillahi masyaallah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi masyaallah la ya'ti bil hasanati ya Allah. Bismillahi masyaallah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa tammi lisani yafqahu qawli. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqullah faqad fazal muttaqun. Allah ta'ala inna hikmataka wa ansur alaina min hazamika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah antu hamal dunya. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah. Assalamualaikum. Ulang balik InsyaAllah petani untuk surau Taman Jenaris. Sama-sama kita share dulu untuk surau Taman Jenaris. InsyaAllah share dulu dengan sahabat WhatsApp, Facebook insyaAllah. Mohon share. Share dulu. Surau Jenaris, Taman Jenaris Kajang insyaAllah. Jenaris Kajang. Share dulu. Kita mula dengan kitab Tanbihul Ghafilin yang biasa di Jenaris. Kemudian separuh kita buat ke Sunnatullah, ya, mengenal Allah dari Sunnatullah insyaAllah. Mohon share sama-sama insyaAllah. Okey, insyaAllah. Kita mula dengan Tanbihul Ghafilin. Kita mula dengan Tanbihul Ghafilin, kemudian sambung dengan kitab kedua, iaitu buku kedua, iaitu daripada Sunnatullah, ya. Tajuk yang ke-6, siapa yang berkorban pasti akan mendapatkan kebaikannya. InsyaAllah. Sama-sama kita share, sama-sama kita tengok. Okey, balik pada kitab Tanbihul Ghafilin untuk surau Jenaris. InsyaAllah. Mohon share ruang-ruang, ya. Terima kasih pada surau Jenaris beri peluang untuk online. Saya ambil bab ni, belum sampai bab ni tapi kita sentuh bab ni. Bab tamak dan panjang angan-angan. Ya, bab tamak dan panjang angan-angan. Tengok. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nabi Adam AS berwasiat kepada puteranya 5 perkara dan menyuruh supaya anaknya mewasiatkan juga kepada putera-puteranya dan seterusnya. Ya, saya ambil portion daripada bab tamak dan panjangan. Yang pertama, katakanlah kepada putera-puteramu, kamu jangan berasa tenang dengan dunia ini, maka saya ketika berasa tenang dengan syurga, Allah tidak redha dan mengusir saya daripadanya. Yang pertama, ya. Yang kedua, katakan kepada mereka jangan menurutkan hawa nafsu wanita, maka sesungguhnya saya telah menuruti hawa nafsu wanita
sehingga makan pohon yang dilarang dan menyesal. Yang kedua. Yang ketiga, tiap amal yang hendak dikerjakan harus kamu perhatikan akibatnya. Sebab tiap amal yang hendak dikerjakan harus kamu perhatikan akibatnya. Sebab andaikan saya memikirkan akibatnya, maka saya tidak akan menerima. Saya tidak akan terima akibatnya. Yang keempat, jika hatimu tidak tenang, yakni goncang, maka hindarilah perbuatan itu. Sebab saya ketika akan makan pohon larangan itu, goncang hatiku, tetapi tidak saya hiraukan. Saya tidak hiraukan, maka saya menyesal. Itu yang keempat. Dan pesanan yang kelima, bermusyawaratlah dalam semua urusan. Sebab andaikan saya mesyuaratkan dengan malaikat, tidak akan terkena akibat ini. Itu 5 pesanan daripada Tok Adam kita kepada putera-puteranya. Maksudnya wasiatnya kepada puteranya, dan diwasiatkan, diarahkan anaknya, mewasiatkan terus kepada putera-puteranya, dan seterusnya. Maksudnya keturunannya, termasuklah kita sekarang. Pertama, kita tengok, katakanlah kepada putera-puteramu, jangan merasa selesa, tenang dengan dunia ini. Maka saya ketika berasa tenang dengan syurga, Allah tidak reda dan mengusir saya daripadanya. Nabi Adam waktu di syurga terlalu tenang, terlalu selesa. Kita sekarang di dunia memang paling selesa. Memang selesa sangat kita di dunia sekarang. Ada orang sekarang, ada yang kena banjir, ada orang yang kena COVID, ada orang yang tak bekerja, ada orang yang macam-macam tak selesa. Kebanyakan kita masih lagi selesa dengan makanan, dengan tempat tinggal, dengan pekerjaan. Diingatkan kita jangan selesa sangat. Satu hari akan terkena juga kita. Pasal apa? Akan diuji Allah Subhanahu Wa Taala. Setiap yang duduk di dunia, di bumi ini, di bumi Allah Taala, Allah akan uji. Itu dia panggil sunnatullah, yang kita sedang baca sebentar lagi. Kita akan baca lagi. Sebab tu jangan terlampau selesa. Tengok orang kena banjir, susah. Tengok orang kena terbakar rumah. Tengok orang kena kematian dan macam-macam. Memang macam-macam. Tapi itu sunnatullah. Setiap orang kaya, miskin, semuanya akan diuji untuk dilihat level keimanan dia. Allah nak uji macam mana iman dia dengan Allah Ta'ala. Allah nak uji kebergantungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang kedua, kata Tok Adam kita, dipesan kepada kita, katakanlah kepada mereka jangan menurutkan hawa nafsu wanita. Maka sesungguhnya saya telah menuruti hawa nafsu wanita sehingga makan pohon yang dilarang dan menyesal. Tu. Kadang-kadang kita kena terikut sangat dengan cakap wanita. Terutama suami terdengar. Suami sampai telah terlampau sangat mengikutkan kata isteri. Akhirnya jadi punah. Kalau betul, kalau baik, tak ada masalah, raikan. Tapi yang dibimbangi sampai punah, maksudnya musnah. Sampai hilang bab Allah Ta'ala, hilang bab Rasulullah, hilang bab agama Allah Ta'ala. Menurutkan hawa nafsu. Sampai tu, contoh yang kata Tok Adam kata, waktu di syurga tu Allah dah larang dah makan. Bukan makan, dekat pohon. Dipesankan ni jangan dekat pohon tersebut. Dilarang, diperintahkan, dilarang supaya jangan dekat dengan pohon tersebut. Tapi Tok Adam terikut dengan Tok Hawa, akhirnya bukan dekat, makan terus daripada pohon tersebut. Allah, tu. Kita di dunia ni jangan terlampau takut dengan wanita, jangan bimbang dengan wanita. Bila takut dengan wanita, turutkan sangat hawa nafsu wanita, akhirnya kita jadi musnah. Betul lah kata Tuan Guru Datuk Ismail Kamus, 3 tahta
tahta harta wanita. Hujung dia tu wanita. 3 tah, musnah orang lelaki. Yang ketiga, tiap amal yang hendak dikerjakan harus kamu perhatikan akibatnya. Sebab andaikan saya memikirkan akibat, maka saya tidak akan menerima akibatnya. Perangai kita, apa benda kita nak buat, mesti kita pandang hujung dia. Hasil dia macam mana? Hasil dia macam mana? Result dia macam mana? Jangan kita tak pandang. Kita bimbang. Kita bimbang apa? Kita bimbang hujungnya tadi musnah. Akhirnya Tok Adam dengan Tok Hawa terkeluar daripada syurga. Walau dah selesa di syurga, tapi pasal perbuatannya Allah keluarkan daripada syurga. Musabab ni lah. Tu. Kita kena tengok hujungnya. Maksudnya kita nak buat satu benda, mesti fikirkan macam mana, baik ataupun tidak. Yang keempat, jika hatimu tidak tenang, yakni goncang, maka hindarilah perbuatan itu. Sebab saya ketika akan makan pohon larangan itu, hatinya goncang, tetapi tidak saya hiraukan, maka menyesal akhirnya. Tok Adam gitu. Waktu nak dimakan yang Allah larang tu, sebenarnya hati berdebar, bimbang dia. Tapi dia proceed juga pasal menurutkan nafsu, menurutkan Tok Hawa. Akhirnya hilang pertimbangan, proceed juga bab yang dilarang. Ni bab tu orang nak buat maksiat, orang yang nak buat dosa, dia memang berdebar-debar. Pasal apa? Dia tahu itu salah, itu yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang kadang-kadang kita tak perasan. Lepas tu bimbang nak makan. Contohnya kita pergi kedai, bimbang berdebar-debar kita nak makan. Kata tuan guru pesanannya, bila kita berdepan dengan kedai tu, hati kita berdebar, nak makan ke tidak, nak makan ke tidak, yang halal tidak, halal tidak. Tu kita bimbang. Maksudnya sayangnya Allah Taala kepada kita. Allah hantar mesej kat kita. Pasal apa? Allah jaga kita. Orang yang jaga Allah Taala, Allah jaga balik kita. Jaga solat kita, jaga zikir kita, jaga Quran kita, jaga diri kita dengan maksiat. Akhirnya Allah hantar mesej. Sayangnya Allah Ta'ala tu, waktu kita berdepan benda yang kita bimbang sampai kita berdebar-debar, akhirnya kata ulama, berfatwalah pada diri kamu sendiri. Bila dah berdebar tu, dada tu berdebar, maksudnya goncang hati dia, carilah kedai lain. Contohnya, carilah makanan yang lain. Ni contoh, ya, kata Tok Adam, bila berdebar saja, jangan, maka hindarilah perbuatan itu. Yang kelima, kata Tok Adam, bermesyuaratlah dalam semua urusan. Sebab andaikan saya mesyuaratkan dengan malaikat, tidak akan terkena akibat ini. Tok Adam sepatutnya mesyuaratkan benda itu, tanyakan pada para malaikat. Maksudnya tak ada orang lain dah. Dia dengan Tok Hawa, dengan malaikat yang ada. Sepatutnya Tok Hawa, Tok Adam tanya pada malaikat, mesyuarat. Sama dengan kita, apa benda nak buat keputusan, jangan terus-terus buat keputusan. Jangan hukum terus, kena tanya, kena riki, kena mesyuarat dulu, baru kita buat keputusan. Ni dipesankan Tok Adam. 5 pesanan Tok Adam kepada kita. Syakiki Al-Bakhi berkata, saya telah menyimpulkan dari 4,000 hadis kepada 400, dan dari 440, daripada 400 kepada 40, dan daripada 40 kepada 4 hadis. Hebat tu, disummarizekan. Hadis tersebut asalnya daripada 4,000 hadis kepada hadis 400, dan daripada 400 kepada hadis 40, dan daripada hadis 40 tu disimpulkan, disummarizekan, dia jadi 4 hadis. Kita tengok hadis dia. Yang pertama, apa dia? Jangan mengikat hatimu kepada wanita, sebab ia hari ini untukmu dan esok hari untuk orang lain.
Dan bila engkau tunduk padanya, maka ia akan masukkan engkau ke dalam neraka. Ingat, ya. Pesan yang pertama, jangan mengikat hatimu kepada wanita, sebab ia hari ini untukmu dan esok untuk lain orang. Dan bila engkau tunduk padanya, maka ia akan masukkan engkau dalam neraka. Allah. Itu kadang-kadang kita jadi anak derhaka, jadi anak yang melawan ibu dan ayah. Pasal apa? Pasal dengar cakap isterinya. Contoh, ya. Tak semua, tapi kadang-kadang berlaku, akhirnya jadi anak derhaka. Contoh, ini dipesankan oleh Syakiki Al-Bakhi. Itu hadis yang pertama. Jangan mengikat hati kita kepada wanita. Dibimbangi, kita akan tercampak ke dalam neraka. Yang kedua, jangan mengikat hatimu pada harta, sebab harta itu pinjaman. Ini hari hakmu dan esok hari hak orang lain. Maka jangan susah payah dirimu untuk kesenangan orang lain. Maka senangnya buat orang lain dan tanggungan dosanya engkau tanggung sendiri. Dan jika hatimu terikat pada harta, engkau akan bakhil. Engkau akan bakhil tidak mengeluarkan kewajipan hak Allah. Takut miskin dan menurut kepada bisikan syaitan. Allah, itu bab harta. Ya, jangan kita terikat hati kita dengan harta. Ya, jangan susahkan payah diri kita dengan kesenangan untuk kesenangan orang lain. Pasal apa? Maksudnya bila kita mati, harta yang kita punya tu jadi hak orang lain. Seronok isteri, seronok anak-anak, mengelinjang dia, seronok nak menghabiskan harta bapa dia. Bapa dia mati dalam kubur, ayahnya mati ada dalam kubur, tak dia buat apa, tak ditinggalkan warisnya dengan ilmu. Contohnya, bila tak ada ilmu, anak dan warisnya akan menghabiskan hartanya kepada jalan yang salah, tidak langsung ingat pada ayahnya di dalam tanah. Ini contoh. Itu maksudnya akhirnya jadi musuh kita sendiri dalam kubur. Pasal apa? Tu harta tu pinjaman, hari ini hakmu, esoknya hak orang lain. Maka jangan susah payahkan diri kita untuk kesenangan orang lain. Sebab tu ada harta, ada duit, ni orang banjir, kita hantar harta. Orang susah dilanda banjir, hanyut rumah, hanyut harta benda, tak ada selai sepinggang yang tinggal, kita hantar harta kita. Contoh, kita nak simpan buat apa? Itulah hak kita, yang kita nak bawa pahalanya ke dalam liang lahat. Kalau kita simpan-simpan, tak ke mana, tak payah pun. Pakaian yang kita tak pakai lagi pun, bersihkan cantik-cantik, kita basuh, gosok elok-elok, kita hantar kepada yang memerlukan pakaian. Musim hujan, musim banjir, apalagi makanan, apalagi keperluan rumah. Maka senangnya obat orang lain, tanggungan dosa engkau tanggung sendiri. Jika hatimu terikat dengan harta, engkau akan jadi bakhil. Bila tak nak bersedekah, bila tak nak berinfak, dia dihidupkan dengan hati yang bakhil, kedekut nak mampus. Itu bimbang kita. Tidak langsung mengeluarkan, bukan dengan orang miskin, dengan hak Allah. Contohnya zakat, contohnya infak, contohnya sedekah ataupun derma. Dan takut miskin menurut pada bisikan syaitan. Bila nak sedekah sikit ni bimbang, miskin pula, RM1 je, tapi dibimbangi bab miskin. Kemudian pasal apa? Dibisikkan oleh syaitan. Dan yang ketiga, goncang pada tinggalkan apa yang ragu-ragu dari dalam hatimu, sebab hati seorang mukmin goncang dalam syubhat dan lari dari haram dan tenang dalam halal. Yang jaga Allah Ta'ala, yang hebat dengan Allah Ta'ala, takut betul dengan Allah Ta'ala, tak pernah berhenti dengan zikrullah, dengan solatnya, dengan minta ampun dengan Allah Ta'ala, Allah jaga dia balik. Bila ada bab syubhat dia bimbang, itu yang haram.
Tu yang timbulkan orang bimbang makan daging yang haram. Pasal apa? Jaga sangat kita dengan Allah Ta'ala. Sayangnya Allah Ta'ala. Allah selongkar sekarang. Atau ya, contoh yang ditunjukkan. Sayangnya Allah Ta'ala dengan kita. Dan yang keempat, jangan berbuat sesuatu sehingga mengerti benar-benar bagaimana menjawab bila ditanya oleh Allah kelak. Jangan membuat satu maksiat. Ya, kalau nak buat, kita boleh jawab dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya, tu antara malam ni bab tamak dan panjang angan-angan. Ya, kita sambung lagi besok bulan depan untuk surah Janaris. Kita teruskan dengan bab kitab yang kedua, iaitu siapa yang berkorban pasti akan mendapat kebaikannya. Kitab Sunnatullah, iaitu mengenal Allah mengenal Allah melalui Sunnatullah. Tengok bab yang ke-6. Bab yang ke-6 ialah siapa yang berkorban pasti akan mendapat kebaikannya. Mukadimah ni sebelumnya telah dijelaskan bahawa siapa yang ingin bahagia maka ia mesti mengikuti petunjuk atau kebenaran. Kerana itulah ketetapan Allah, yakni sunnatullah yang berlaku di alam ini. Hanya saja mesti mengetahui bahawa siapa yang mengikuti petunjuk pasti akan berhadapan dengan syaitan. Kerana syaitan tidak akan rela meninggalkan kita begitu sahaja. Syaitan akan memastikan agar kita meninggalkan petunjuk hingga kita menjadi binasa atau sengsara. Atau sengsara. Masalah mengikuti atau meninggalkan petunjuknya berada dalam kendali kita untuk memilihnya. Berarti masalah ini merupakan ujian bagi kita. Masalah ini merupakan salah satu sunnatullah, yakni ketetapan Allah juga. Ketetapan yang lain adalah siapa yang tetap mengikuti petunjuk pada hari akhir akan ditolong dan dimenangkan. Ni, ya. Kita dah masuk yang ke-6, siapa yang berkorban pasti akan dimenangkan. Ya, ni. Ada bab kebaikan dia. Hanya saja pertolongan dan kemenangan itu tidak datang begitu saja. Semuanya baru diterima setelah berjuang sekian lama. Ada yang berjuang dengan harta dan fikirannya. Bahkan ada yang berjuang dengan jiwa. Harta, fikiran dan jiwa yang digunakan dalam berjuang disebut sebagai pengorbanan. Berarti tidak ada perjuangan tanpa pengorbanan. Berarti ada perjuangan tanpa pengorbanan. Namun sudah menjadi sunnatullah bila bahawa siapa yang berkorban pasti akan mendapat balasannya. Tu bab korban ni kita tak payah bimbang pasal apa? Korban di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Agar lebih mudah memahami apa yang disampaikan ini, marilah kita melihat seorang hamba Allah yang banyak berkorban dalam hidupnya yang diceritakan dalam Al-Quran, iaitu Nabi Ibrahim alaihissalam. Salah satu pengorbanan yang ditunjukkan oleh Nabi Ibrahim adalah pada saat Allah memerintahkannya untuk melaksanakan apa yang diwahyukan kepadanya, iaitu menyembelih puteranya yang dikasihi, iaitu Nabi Ismail alaihissalam. Bab korban ni, Nabi Ibrahim yang paling hebat. Bab korban. Tu hebatnya Nabi Ibrahim. Pasal apa? Nabi Ibrahim mengorbankan anaknya Nabi Ismail alaihissalam. Tu contoh, contoh yang ditunjukkan oleh contoh pengorban yang hebat zaman dulu. Salah satu pengorban Nabi Ismail. Sebagaimana kita ketahui bahawa Nabi Ibrahim sangat menyayangi puteranya. Itu kerana adalah anak yang telah lama diharapkan. Anak itu merupakan buah kasih sayang Allah dan
seorang anak yang sangat berbudi luhur. Bukan hanya ia merupakan pewaris yang akan melanjutkan perjuangan. Hati mana yang rela jika anak yang sangat disayangi diperintahkan untuk disembelih? Namun itulah perintah yang mesti dilaksanakan. Bukan saja-saja Nabi Ibrahim nak korban. Itu bukan dasar daripada orang lain. Itu adalah daripada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang Nabi Ibrahim turutkan. Pada satu sisi ada keinginan hati sebagai seorang ayah, dan di sisi lain ada keindahan kehendak keimanan sebagai hamba Allah. Nabi Ibrahim berjuang memenangkan kehendak keimanan dan berusaha mengalahkan kehendak hati sebagai seorang ayah yang sangat menyintai anak. Di sini terjadi satu pilihan di antara dua, memenangkan kehendak keimanan. Dengan pilihan itu berarti mesti rela berpisah dengan anak untuk selama-lamanya di dunia ini, atau memenangkan kehendak hati untuk tetap bersama anak, dan dengan itu berarti telah gagal menjadi hamba Allah. Itu pilihan Nabi Ibrahim. Allah bagi pilihan kepada Nabi Ibrahim untuk beriman dan dengan perintahnya, atau saja seorang saja dia sayangkan. Mana dia sayang? Sayangkan Allah Ta'ala ataupun sayangkan anak. Satu pilihan yang berat, akan tetapi Nabi Ibrahim memilih untuk menjalankan perintah Allah dan berjuang untuk memenangkannya di hadapan hawa nafsu. Meskipun pada akhirnya ia mengorbankan anak yang sangat disayangi. Nabi Ibrahim rela berkorban. Anak yang disayangi kini siap disembelih. Pedang yang tajam sedang telah diletakkan di leher Ismail. Namun ketika itu pula Allah mengirimkan seekor domba sebagai pengganti Ismail. Allah memerintahkan Nabi Ibrahim untuk menyembelih domba tersebut dan mengembalikan Ismail ke pangkuannya. Anak kembali dan kedudukan diri pun semakin tinggi di hadapan Allah. Allah menceritakan kisah ini di dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Rabbi habli minas salihin. Fabasyarnahu bighulamin halim. Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya banayya inni ara fil manam anni azbahuka fanzur maza tara qala ya abati af'al ma tu'mar satajiduni insya'allahu minas sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kazalika najzil muhsinin inna hadza lahuwal bala'ul mubin wa fadainahu bizibhin azim wa tarakna alaihi fil akhirin. Sadaqallahul azim. Surah, kita ingat surah apa? Surah Asy-Syafa'at ayat 100 hingga 108. Artinya, ya Tuhanku, anugerahkanlah kepadaku seorang anak yang termasuk orang-orang yang soleh. Maka kami berikan dia khabar gembira dengan seorang anak yang amat sabar. Maka tatkala anak itu sampai pada umur yang sanggup berusaha bersama-sama Ibrahim, Ibrahim berkata, hai anakku, sesungguhnya aku melihat dalam mimpi bahawa aku menyembelihmu. Maka fikirkanlah apa pendapatmu. Ia menjawab, hai bapakku, kerjakanlah apa yang diperintahkan kepadamu. InsyaAllah kamu akan mendapatiku termasuk orang-orang yang sabar. Tak kala keduanya telah berserah diri dan Ibrahim membaringkan anaknya atas pelipisnya. Nyatalah kesabaran keduanya. Dan kami panggillah dia, hai Ibrahim,
Sesungguhnya kamu telah membenarkan mimpi itu. Sesungguhnya demikianlah kami memberi balasan kepada orang-orang yang berbuat baik. Sesungguhnya ini benar-benar suatu ujian yang nyata. Dan kami tebus anak itu dengan seekor sembelihan yang besar. Kami abadikan untuk Ibrahim itu pujian yang baik di kalangan orang-orang yang datang kemudian. Ini cerita Nabi Ibrahim korbankan Nabi Ismail. Diceritakan dalam ayat Asy-Syafa'at ayat 100 hingga 108. Mengingatkan kita bab hari raya korban. Itu pengorbanan kita, salah satu yang dibuat kita turuti daripada zaman Nabi Ibrahim. Cuma kita tak korbankan anak kita, kita korbankan binatang sembelihan. Tu pengorbanan. Yang hebatnya Ibrahim pun redha, anaknya pun lagi hebat. Terus dengan bab sabar. Pasal apa? Anak sendiri, anak muda yang muda sangat, tahu perintah Allah itu lagi hebat. Masa diturutkan, disuruh pula ayat anak tu turutkan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Ismail tidak bangkang. Nabi Ismail menurut perintah dengan hati yang sabar kerana imannya terus kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sembelihnya Nabi Ibrahim, tapi Nabi Ibrahim digantikan, Nabi Ismail digantikan dengan seekor kibas dan disembelih. Itu permulaan pengorbanan, yang disuruh sembelih besar, diabadikan ni dalam ujian. Maksudnya ujung ayat ni mengatakan untuk generasi yang akan datang, maksudnya generasi kita lah, generasi kita untuk meneruskan bab pengorbanan. Itulah yang paling hebat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah sunatullah, siapa yang rela berkorban pasti akan mendapat kebaikannya. Itu hebatnya, contoh pengorbanan yang hebat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Pengertian sunnatullah kat sini ialah dari mukadimah tadi di atas, dapatlah kita ketahui bahawa siapa yang berkorban pasti akan mendapat kebaikannya. Siapa yang membuat korban, siapa yang rela berkorban pasti akan mendapat kebaikannya. Semakin banyak berkorban, semakin besar mendapat kebaikannya. Lagi banyak kita buat korban, kita korbankan harta kita, kita korbankan duit ringgit kita, akhirnya lagi hebat kebaikannya akan dibalas. Apakah sebenarnya makna atau maksud berkorban? Berkorban berasal dari bahasa Arab, iaitu dari kata qaruba, yaqrubu, artinya mendekati. Maknanya qarib, makna kata qarib adalah yang paling dekat. Sahabat qarib artinya sahabat yang dekat. Qarin, kaum kerabat berarti keluarga yang terdekat. Dan makna kata kurban, apa saja yang dijadikan sebagai mendekatkan diri kepada Allah. Itu kurban, maksudnya dekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam bahasa kita katakan berkorban, ditulis dalam berkorban. Yang terjadi tujuan kita bagi makna berkorban di sini adalah melakukan sesuatu yang diniatkan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Misalnya berkorban harta benda dengan menafkahkannya, berkorban nyawa dengan berjihad di medan peperangan dan lain sebagainya. Allah berfirman, "Wa minal a'rabi man yu'minu billahi wal yawmil akhir wa yattakhizu ma yunfiku kurbatin indallahi wa salawati rasul ala innahum kurbatun lahum sayudkhiluhumullahu fi rahmatihi innallaha ghafurur rahim." Sadaqallahu azim. Surah At-Taubah ayat 99. Artinya, dan di antara orang-orang Arab Badui itu ada orang yang beriman kepada Allah dan hari kemudian dan memandang apa yang dinafkahkannya, yakni di jalan Allah itu sebagai jalan mendekatkannya kepada Allah,
dan sebagai jalan untuk memperolehi doa Rasul. Ketahuilah, sesungguhnya nafkah itu adalah suatu jalan bagi mereka untuk mendekatkan diri kepada Allah. Kelak Allah akan memasukkan mereka ke dalam rahmat, yakni syurganya. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Surah At-Taubah ayat 99. Ni cerita zaman orang-orang Arab Badui. Ada yang beriman kepada Allah Ta'ala, sanggup dengan bab nafkahnya ke jalan Allah Ta'ala, iaitu sebagai jalan, berkorbankan nafkahnya, berkorbankan pendapatannya, hartanya, untuk dekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sesungguhnya, diceritakan dalam ayat ni, sesungguhnya nafkah itu adalah satu jalan mereka untuk dekatkan diri kepada Allah. Allah akan masuknya ke mereka dengan bab syurga. Tu balasannya tak ada lain tuan-tuan, syurga juga jawapannya besok di akhirat. Pada zaman dahulu, anak Nabi Adam iaitu Qabil dan Habil pernah berkorban dengan sesuatu yang diberikan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Ada yang mengatakan korban mereka itu dalam bentuk sedekah, dan ada pula yang mengatakan berupa haiwan sembelihan. Apa bentuknya, yang pasti mereka telah berkorban. Korban Habil ditolak dan korban oleh Allah. Korban dari Habil diterima. Allah berfirman, wa atlul alaihim naba'a abna Adam bil haqqi iz qarrabatu qurbana fatukubbila min ahadihima wa lam yutakabbal minal akhari qala la aqtulunnak qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Artinya, ceritakanlah kepada mereka kisah kedua putera Adam, yakni Habil dan Qabil, menurut yang sebenarnya. Ketika keduanya mempersembahkan kurban, maka diterima dari salah seorang dari mereka berdua, Habil, dan tidak diterima dari yang lain, yakni Qabil. Ia berkata Qabil, aku pasti membunuhmu. Berkata Habil, sesungguhnya Allah hanya menerima korban dari orang-orang yang bertakwa. Surah Al-Ma'idah ayat 27. Jadi makna berkorban adalah melakukan sesuatu yang memberikan sesuatu yang tujuannya mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Itu antara diterima ataupun tidak. Bukan untuk tujuan nak ditunjuk kepada orang. Contohnya bab korban hari raya. Jangan disibukkan dengan bab korban tu untuk diceritakan kepada orang lain. Berkorban adalah suatu kemestian jika berjuang di jalan Allah. Jika berjuang ke jalan Allah Ta'ala, itu adalah satu kemestian. Tak ada perjuangan tanpa pengorbanan. Tidak ada perjuangan tanpa pengorbanan. Semakin berat perjuangan, semakin besarlah pula pengorbanan yang dibaikkan. Kerana perjuangan adalah suatu kemestian, maka pengorbanan adalah suatu yang tidak dapat dielakkan. Namun mesti difahami bahawa suatu pengorbanan tidak akan sia-sia, kerana sudah menjadi sunatullah bahawa siapa yang berkorban pasti akan mendapat kebaikannya. InsyaAllah takat tukat malam ni 8.30. Di antara kebaikan korban adalah sebagai pengukur. Korban ni sebagai pengukur keimanan, pengukur keimanan, pembuka maghfirah, iaitu kampunan. Kita habiskan sikit. Dan rezeki dari sisi Allah. Allah berfirman yang bermaksud wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi wallazina na'awu wa nasaru ulaika humul mu'minun haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Firman Allah SWT yang bermaksud, dan orang-orang yang beriman dan berhijrah serta berjihad pada jalan Allah, dan orang-orang yang memberi tempat kediaman dan beri pertolongan kepada orang-orang muhajirin, mereka itulah orang-orang yang benar-benar beriman. Mereka memperolehi keampunan dan rezeki nikmat yang mulia.
Al-Anfal ayat 74. Ni zaman Nabi, ya, ada zaman Muhajirin yang menyedekahkan, yang infak buat pengorbanan untuk orang-orang Muhajirin. Kebaikan berkorban yang lain adalah mendapat darjat di sisi Allah Ta'ala yang sangat tinggi, mendapat kemenangan. Allah berfirman, allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darjatun indallah wa ulaika humul muflihun, wa ulaika humul faizun. Artinya, orang-orang yang beriman dan berhijrah serta berjihad di jalan Allah dengan harta benda dan diri mereka adalah lebih tinggi darajatnya, ya, di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah orang-orang yang mendapat kemenangan. Itu bab pengorbanan yang hebat di sisi Allah. At-Taubah ayat 20. Kebaikan berkorban yang lain adalah mendapat maghfirah dan rahmat dari Allah, iaitu dua perkara yang menyebabkan seorang untuk masuk ke dalam surga. Allah berfirman, summa inna rabbaka lillazina hajaru min ba'di ma futinu summa jahadu wa sabaru inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Surah An-Nahl ayat 110. Artinya, dan sesungguhnya Tuhanmu, yakni yang melindung bagi orang-orang yang berhijrah sesudah menderita ujian, kemudian mereka berjihad dan sabar, sesungguhnya Tuhanmu sesudah itu benar-benar Maha Pengampun, memberi maghfirah, lagi Maha Penyayang, yakni memberi rahmat. Maghfirah bagi ampun, dan yang menyayang dan memberi rahmat, kasih sayang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sikap yang kita ambil untuk memahami sunnatullah ini ialah, setelah kita faham sunnatullah ini, maka sikap yang mesti kita tunjukkan sebagai orang yang berilmu adalah, yang pertama, selalu berusaha untuk berkorban. Ada bab niat seronok nak berkorban, mesti cari jalan untuk buat pengorbanan. Allah berfirman, la yastawil qa'idu minal mu'minina ghairu uli darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim faddalallahu mujahidin bi amwalihim wa anfusihim 'alal qa'idina darajah wa kullan wa'adallahu husna wa faddalallahu mujahidin 'alal qa'idina ajran azima. Artinya, tidaklah sama antara mukmin yang duduk, yakni yang tidak turut berperang, yang tidak mempunyai uzur, dengan orang-orang yang berjihad di jalan Allah dengan harta mereka dan jiwanya. Allah melebihkan orang-orang yang berjihad dengan harta dan jiwanya atas orang-orang yang duduk satu darjat. Kepada masing-masing mereka Allah menjanjikan pahala yang baik, yakni syurga. Allah melebihkan orang-orang yang berjihad atas orang-orang yang duduk dengan pahala yang besar. An-Nisa ayat 95. Tuh sikap yang kena ada untuk berkorban, selalu berusaha untuk berkorban. Dan akhir sekali, sikap yang kena ada kedua, iaitu menyadari bahawa berkorban bererti mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Faham, sedar bahawa berkorban tu bererti dekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semakin banyak berkorban bererti semakin dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Berarti kebaikannya kembali kepada diri kita sendiri. Allah berfirman, wa man jahada fa innama yujahidu li nafsihi innallaha laghaniyun 'anil 'alamin. Sadaqallahul azim. Artinya, dan barang siapa yang berjihad, maka sesungguhnya jihadnya itu adalah untuk dirinya sendiri. Sesungguhnya Allah benar-benar Maha Kaya, tidak memerlukan sesuatu dari semesta alam. Tu faham, ya, siapa yang berjihad, maka sungguhnya jihad itu adalah untuk dirinya sendiri. Allah Maha Kaya, tidak memerlukan sesuatu dari semesta alam.
kita makin lama untuk dekatkan diri kepada Allah Subhanahu. Ingat, yang perlu kita usahakan ialah pertama, selalu usaha untuk berkorban. Yang kedua, faham, sedar bahawa korban bermaksud bererti dekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kita memahami sunnatullah ini dengan baik dan dapat mendorong kita untuk lebih banyak berkorban. InsyaAllah kita berhenti takat ni, nak masuk isyak. Kita jumpa esok untuk tajuk yang baru, iaitu yang nombor 7, iaitu siapa yang bersabar pasti akan mendapat balasan kebaikannya. InsyaAllah tu sunnatullah yang ke-7, ya. Mengenal, cara kita nak mengenal Allah Ta'ala melalui sunnatullah yang ke-7, iaitu siapa yang bersabar pasti akan mendapat balasan kebaikannya. InsyaAllah kita cuba esok pagi. Mudah-mudahan pengisian hari ini dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala di Yaumul Mahsyar. Mana yang baik, yang terbaik terus daripada Allah Subhanahu Taala, yang lemah daripada saya sendiri. Kita ucapkan ribuan terima kasih kepada Surau Jenaris Kajang memberi peluang untuk terus kuliah walaupun dalam keadaan online. Mohon kepada Allah Ta'ala, mudah-mudahan bulan depan kita dapat offline, iaitu terus langsung di surau. Mohon kita berdoa sama-sama, insyaAllah. Kita sudahi surah Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wasahi ajsadana wa nawwir qulubana wasabbir imanana wa ahsin a'malana wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anish syarri bina wa ihtiwadina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa la hadika wa hadika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu wa abuluka bi ni'matika alayya wa abu bi zambi faghfirli fa inna dzunuba illa anta taghasanna bil jabr wa tasamna bi malakut khallazi la yamut isrif anna al bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. A'udzu billahi minan nar min syarri kuffar min ghadabil jabbar wal 'izzatu lillahi wa rasul minin. Allahumma ghanina bihalalin haramin wa siwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya wit ya ahad ya samad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillahi ma sya'allah la yasifu suwa ya Allah. Bismillahi ma sya'allah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillahi ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallahil aliyyil dayyan, subhanallah syadidil arkan, subhana man yazhabu bil laili wa yati bin nahar, subhana man la yushghiluhu sya'nu an sya'an, subhanallahil hannan mannan, subhanallahil musabbahi fi kulli makan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asma. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi azab. Bismillahil kafi. Bismillahil mu'afi. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wa la fis samaa'i wa samiul alim. Bismillahi ala ahli. Bismillahi ala nafsi wa dini. Bismillahi ala ahli wa mali. Bismillahi ala kulli syai'in atani rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu rabbi la usyriku bihi syai'an nazajaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairu. Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anid wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'i su wa min syarri kulli dabbah anta khizu bin nasihatiha inna rabbi ala siratim mustaqim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Wa sallallahu wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala